Saya lihat hari ini ekonomi Malaysia berkembang dengan hasil daripada pentadbiran PINMX di mana beliau banyak menjalankan usaha-usaha untuk ke arah menaikkan ekonomi negara yang kita lihat meredup sebelum ini di mata dunia, dan insyaAllah dengan usaha gigih PINMX pada hari ini kita lihat bahawa beliau berusaha dan upaya dengan kedudukan wangan yang kita ada, jadi telah berusaha untuk memartabatkan kembali ekonomi negara kita. Kita lihat daripada apa yang berlaku di Putrajaya, saya penuh yakin bahawa perkembangan ini akan turun ke peringkat bawahan, dan kita melihat bagaimana perkembangan orang-orang kampung hari ini, khususnya kita lihat daripada kenaikan harga getah yang berada di tahap yang paling stabil. Jadi bila kenaikan harga getah ini menyebabkan kampung yang kebanyakan penuri getah ini merasai nikmat daripada perkembangan ekonomi tersebut. Begitu juga kepada petani-petani di sawah padi, walaupun kita lihat hari ini kos untuk menguruskan penanam padi itu meningkat, tetapi kerajaan telah menaikkan harga padi untuk stabilkan kembali perkara-perkara tersebut. Begitu juga di peringkat nelayan dan sebagainya, mana kerajaan tidak lepas pandanglah khususnya yang bekerja di kawasan pantai Malaysia ini. Bila kita nak menghimpunkan komuniti untuk membawa mereka memahami dasar-dasar yang kita nak bawa, itu akan satu kerja yang mudah. Walau macam mana pun, saya lihat hari ini dengan program-program yang dilancarkan oleh pihak khususnya komuniti madani, yang mana fungsi-fungsi komuniti madani bagi setiap zon khususnya di kawasan saya Pokok Sena yang mempunyai 6 atau 9 zon. Jadi komuniti-komuniti ini bergerak dengan cara efektif untuk mengumpul penduduk-penduduk tempatan, dan kita lihat hari ini sebagai contoh kita buat jualan rahmah. Jadi jualan rahmah yang kita turun ke peringkat komuniti ini menyebabkan orang ramai berkumpul, dan bila berkumpul untuk membeli barangan yang lebih murah ini, maka pada kesempatan itu kita gunakan dari pihak komuniti untuk menerangkan kepada audiens, kepada orang ramai tentang dasar-dasar kerajaan madani pada hari ini.